saya ya. Saya pun sama. Letakkan sesuatu, dah buat pun dulu. Okey, awak jangan haraplah. Saya Iron Man. Saya dan suit itu adalah satu. Untuk menyerahkan suit Iron Man bermakna menyerahkan diri saya yang sama seperti penghambaan berkontrak atau pelacuran bergantung kepada negerinya. Awak tak boleh ambil. Sama-sama, rasanya. Sebab saya rasa amaran ancaman nuklear, ia berfungsi. Kita selamat. Amerika dilindungi. Awak nak harta saya, awak tak boleh ambil. Tapi saya dah tolong awak semua. Saya dah berjaya menswastakan keamanan dunia. Soalan yang selalu orang tanya ialah, Tony, macam mana awak ketadar dengan suit tu? Macam tu je. Saya tak faham. Dengan sedikit talaan, awak boleh dapat bayaran yang tinggi. Awak boleh jualkan ke Korea Utara, China, Iran atau jualkan dalam pasaran gelap. Awak nampak macam ada kawan di tempat macam tu. Saya masih lagi hidup sebab awak dapat peluang awak ambil dan terlepas. Awak tahu, saya teringin sangat nak percaya. Teringin sangat, tapi awak kena percayakan saya. Walaupun ramai yang tak percaya, saya tahu apa saya buat. Perasaan, asyik menilai, tak pernah cakap disayangkan saya, tak pernah cakap disukakan saya. Jadi agak susah saya nak terima apa yang awak cakap. Dia kata seluruh masa depan bergantung pada saya, dia serahkan pada saya. Saya tak faham tu. Kita bercakap tentang lelaki yang paling gembira pada hari dia hantar saya ke asrama. Itu tak betul. Dah mati hampir 20 tahun. Masih lagi nak mengajar saya. Awak nak buat ujian? Buatlah. Dah kumpulkan suit sementara tu. Pasangkan sekarang. Kita masih tak tahu kesannya. Saya tak nak dengar Jarvis. Rasanya macam kelapa. Dan besi. Tony, awak kena naik dan selesaikan masalah ini sekarang juga. Dengar. Saya berbincang dengan pengawal kebangsaan di telefon sepanjang hari. Cuba pujuk mereka dari hantarkan kereta kebal melalui PCH. Rempuh pintu depan awak dan ambil semua ni. Mereka akan ambil semua suit awak, Tony, okey? Mereka dah bosan dengan ni. Awak kata tak ada siapa memiliki teknologi ni untuk 20 tahun lagi. Tapi awak tahu tak, semalam ada orang yang dah memilikinya. Ia bukan satu teori lagi. Awak dengar tak ni? Oh, tak apa-apa. Saya tengok awak. Awak nak buat semua. Si Wira ni seorang diri dan awak tak perlu tu. Awak tak perlu lakukannya sendiri. Turunkan tangan awak. Awak rasa awak cukup layak untuk pakai suit tu? Kita tak perlu buat semua ni, Tony. Awak nak jadi senjata peperangan? Tembaklah. Turunkan tangan. Awak nak tembak saya? Turunkan. Tidak. Turunkan, Tony. Tembaklah. Saya rasa ia pelik. Nampak macam dua ekor anjing laut yang rebutkan anggur. Dengar, kereta saya jahanam sebab letupan tadi. Jadi saya nak pinjam suit awak ni sekejap, okey? Tak okey. Tak okey tentang tu. Saya bukan minta izin. Ini gurauan ke? Apa yang awak fikirkan? Apa? Apa yang awak fikirkan? Hey. Awak tahu tak, saya rasa saya berhak untuk kata koleksi kita memandangkan masa yang saya habiskan lebih 10 tahun uruskannya. Ya, kurangkan ya. Cukai, saya perlukan. Awak tahu, cuma ada 8,011 perkara yang saya betul-betul perlu bincangkan dengan Dami. Awak. Expo tu benar-benar membuang masa. Awak baru buat tu ke? Apa yang awak rahsiakan dari saya? Kan. Biar saya hentikan awak kat sini, okey? Mm-hmm. Sebab kalau awak cakap saya sekali lagi, saya mungkin pun akan baling sesuatu kat kepala awak. Rasanya maksud saya cuba nak uruskan sebuah syarikat. Awak sedar tak apa maksudnya tu? Ya. Awak berharap pada awak untuk jadi Iron Man. Dan awak menghilangkan diri. Dan apa yang saya buat ialah baiki kesilapan awak dan dicemuhkannya. Awak datang dari sebuah keluarga penyamun dan pembunuh. Dan sekarang seperti mereka yang bersalah. Awak cuba melakar semua sejarah awak. Dan awak lupa nyawa-nyawa mereka yang telah dimusnahkan oleh keluarga Stark. Kalau awak boleh buatkan Tuhan berdarah, pengikutnya akan mula hilang kepercayaan. Awak kata gandakan putaran lebih kuasa. Nasihat yang bagus. Sekarang, sejarah sebenar nama keluarga Stark akan ditulis. Apa yang ayah awak dah buat pada keluarga saya lebih 40 tahun. Saya akan lakukannya dalam 40 minit. Awak kalah. Awak kalah, Stark. Kami dah ambil alih kawasan ni, tapi saya rasa kita tak patut lama di sini. Saya Percy Shea. Bila tahu awak sakit, saya ditugaskan kepada awak oleh pengarah Fury. Menurut panduan keselamatan pangkalan data Encik Stark, terdapat kelemahan untuk mengelakkan penggunaan yang tidak sah. Tak sangka awak boleh tutup mulut awak. Hebat awak, ya. Awak boleh bercakap Latin? Felakes sunderum speces.
Syabas dengan bahagian baru tu. Saya menerima bacaan output yang lebih tinggi dan keadaan awak nampak memberangsangkan. Hey, simpan untuk bulan madu. Ada musuh mara, Tony. Nampaknya mereka datang pada awak. Saya cukup berbesar hati. Selamat datang. Oh, biar betul awak ni. Boleh tak kita buka gari kat kawan saya ni? Nama saya Justin Hammer. Saya nak berurusan dengan awak. Saya suka makanan manis. Nampaknya awak pun sama juga terhadap Tony Stark. Bila tengok apa yang awak buat pada Tony Stark di track, macam mana awak berani berdepan dengan dia di depan Tuhan dan semua orang. Ia memang wow. Awak berkomunikasi dengan saya melalui tindakan dan saya tahu awak tahu saya mendengar. Sebab tu saya tak sanggup nak biar awak dihantar entah ke mana. Tentu segala bakat akan terbazir. Kalau saya boleh bagi cadangan, awak tahu awak tak boleh main redah dan cuba bunuh dia. Saya rasa, kalau boleh, awak cuba dapatkan warisannya. Itulah yang awak mesti hapuskan. Saya ambil harta awak. Jadi apa perasaan awak sekarang? Awak rasa marah? Bagus. Sebab itulah yang saya rasa! Bila saya balik nanti, kita akan bincang balik syarat-syarat perjanjian kita. Dan awak akan tebus balik dalam perjanjian baru kita. Sebab kalau tidak, awak akan kembali seperti mana saya mula-mula jumpa awak, orang mati. Saya minta Encik supaya keluar dari donat tu. Saya betul-betul nyata. Saya orang paling nyata yang awak akan jumpa. Sibuk betul awak ni. Awak jadikan kekasih awak CEO, awak dermakan harta benda awak, awak biar kawan awak lari membawa suit awak. Jadi, setahu saya lah... Wow. Ha, tak. Dia ambil. Awak kan Iron Man dan dia main. Ambil je. Kawan awak masuk dan ambil suit tu. Tak mustahil ke? Iyalah, dia kata awak seorang je yang ada kebolehan dan pengetahuan untuk selesaikan apa yang dimulakan. Awak ke orang tu? Awak ke? Sebab kalau ya, jadi awak boleh selesaikan. Oh, dan Tony. Ingat ya, saya sentiasa perhatikan awak. Encik Stark, tolonglah. Ya, sayang. Boleh bagi perhatian? Dah tentu. Adakah awak memiliki senjata yang telah direka khas? Tak ada. Itu penjelasan paling sesuai boleh saya buat untuknya. Ia senjata, Encik Stark. Maafkan saya, kalau, tapi kalau betul keutamaannya awak ialah keselamatan semua. Keutamaan saya ialah untuk menyerahkan senjata Iron Man kepada penduduk Amerika Syarikat. Okay. Saya rasa dah cukuplah dengan penjelasan yang dia buat. Saya tak rasa ada sebab untuk teruskan sekarang. Yang pentingnya sama-sama. Ia susah nak percaya. Ia cuma buktikan yang jin dah pun keluar dari botol dan lelaki ini tak tahu apa yang dia buat. Dia menganggap senjata Iron Man sebagai permainan. Saya di perbicaraan di mana Encik Stark telah berkeras yang suit-suit ni tak boleh wujud di tempat lain, takkan wujud di tempat lain. Sekurang-kurangnya 5 ke 10 tahun dan kita berada di Monaco menyedari, suit-suit ni wujud sekarang. Iyalah tu Encik Stark, awak pergilah. Kita bersurai untuk hari ini. Okey. Awak memang menghiburkan. Pencarian selesai, Tuan. Anton Vanko adalah ahli fizik Kesatuan Soviet yang membelot kepada Amerika Syarikat pada 1963. Namun dia telah dituduh sebagai perisai dan telah diusir pada 1967. Anak lelakinya Ivan, yang juga ahli fizik, telah disabitkan kesalahan menjual senjata-senjata grade plutonium era Soviet kepada Pakistan dan dipenjarakan selama 15 tahun di penjara Kopiens. Tiada rekod lain ditemui. Kehidupan lebih baik, kesihatan yang bagus dan untuk pertama kali dalam sejarah manusia, keberangkalian untuk keamanan dunia. Saya Howard Stark dan segala yang anda perlukan untuk masa depan boleh ditemui di sini. Bandar masa depan, bandar esok, bandar masa, sekejap. Menunjukkan. Tony, kamu buat apa ni kat belakang tu? Apa tu? Letak balik. Mana mak kamu? Maria. Pergi. Tony, kamu masih kecil untuk fahaminya sekarang. Jadi ayah ingat ayah patut filmkannya untuk kamu. Ayah bina ni untuk kamu. Dan satu hari nanti, kamu akan sedar yang ia mewakili lebih dari hanya ciptaan orang ramai. Ia mewakili usaha ayah selama ni. Ini ialah kunci kepada masa depan. Ayah dikekang oleh teknologi di zaman ayah. Satu hari nanti, kamu akan fahaminya. Dan bila tiba masanya, kamu akan mengubah dunia. Dan sampai bila-bila pun ciptaan ayah yang paling hebat ialah kamu, Tony.